kita tak mahu benda ini akan berlaku lagi pada masa akan datang. Bagi mahkamah, dakwa terbukti buruh lepas, mereka yang deria kapri tidak dapat dikenal pasti. Jadi setuju dengan saya, satu inquiry sepatut diadakan, royal inquiry ke whatever lah, untuk memastikan benda tak akan berlaku lagi. Apa pendapat Tuan Yang Dipertua? Sebenarnya semasa saya bertugas di Pejabat Pelajaran Daerah, saya memang menguruskan tentang pengurusan peperiksaan ini. Saya sebagai ketua unit dan pernah menjadi timbalan Pejabat Pelajaran Daerah Sabah Bernam. Dan saya memang mahir dalam pengurusan peperiksaan ini kerana saya bertugas di Pejabat Pelajaran Daerah. Saya mengajar 20 tahun dan terlibat sepenuhnya dalam pengurusan peperiksaan, mengendalikan peperiksaan percubaan biasa dan peperiksaan sebenarnya. Dan semasa saya di Pejabat Pelajaran Daerah, saya memang ditugaskan peringkat awal, apabila saya mengasuh UMD, saya ditugaskan menjadi ketua unit peperiksaan dalam peperiksaan awam. Dan daripada segi operasi dalam peperiksaan ini, memang Kementerian Pelajaran begitu patuh mengikut beberapa peraturan perlembagaan dan sebagainya. Dalam pengendalian peperiksaan ini memang kementerian ataupun lembaga peperiksaan, sama ada Kementerian Pelajaran, telah merancang beberapa taklimat dan diberikan. Pada peringkat awalnya, kalau nak cerita ni panjang ya, pada peringkat awalnya, pada awal tahun, kita mengendaki pihak pengetua ataupun pihak guru besar menghantar satu laporan, menghantar nama-nama guru yang dicadangkan oleh pengetua dan guru besar supaya dihantar ke Pejabat Pelajaran Daerah ataupun Pejabat Pelajaran Negeri untuk kita menyemak. Dan sudah pastilah bahawa guru-guru itu mempunyai integriti. Tapi masalah kat sini, prosesnya mungkin ada di kalangan guru-guru ini yang mungkin beribu-ribu, yang saya dulu saya jaga bilik peperiksaan, jaga bilik kebal, yang mana walaupun anak saya ambil peperiksaan tapi saya mempunyai integriti, tidak boleh, kalau saya nak ambil saya boleh, kerana saya boleh masuk ke bilik kebal, tengok soalan, buka soalan, kira, dan proses untuk membuat soalan ini tentu panjang. Peringkat awalnya dia akan panggil guru-guru di seluruh Malaysia ini yang mempunyai kepakaran dalam membuat soalan ini, dan dia rasa Kementerian Pelajaran telah memilih guru-guru yang pakar dalam membuat soalan. Dan kemudian soalan ini juga ada beberapa set, kemudian soalan ini akan disimpan oleh Kementerian Pendidikan, sama ada lembaga peperiksaan ataupun Majlis Peperiksaan Malaysia yang menguruskan peperiksaan STPM ini. Dan kita dapati mungkin prosedur mahkamah ini saya tak pastilah, kerana mungkin itu tindakan yang dilakukan oleh hakim, mungkin terlepas itu kerana mungkin ada di antara beribu-ribu yang terlibat dalam menguruskan peperiksaan ini. Saya rasalah kalau di daerah Sabah Bernam, saya semasa menguruskan selama 13 tahun tidak ada apa-apa masalah, walaupun saya bagi peluang masuk lebih ke belah, tapi kita ada prosedur, ada cara pengurusan yang baik. Soalan saya itu tadi taklah panjang sangat. Tapi WB nampaknya menceritakan pengalaman tu. Soalan saya senang je. Soalan saya ialah, apabila dibicarakan dan pihak pendakwa menghadapi masalah, mengatakan nak cari the originator tu, macam mana punca segala-galanya. Habis dibawa, bila dia disiasat, dipanggil semua guru-guru, didakwa, dapati bukan punca daripada guru. Bermakna, ada seorang lain yang mungkin boleh akses kepada bilik kebal itu ke, ataupun mereka yang menyediakan soalan itu ke, wallahualam. Tapi maknanya, antara hakim boleh buat satu remark, misteri macam MH370, tak tahu. Jadi soalan saya, setuju kalau kita buat satu inquiry tentang pengalaman semua tu, tak apalah, itu baguslah untuk kita ketahui. Tapi setuju tak kalau kita buat satu inquiry, sama ada royal inquiry ataupun ni, untuk nak siasat benda ni yang dah lepas tu, oleh kerana mereka dah lepas, tak bersalah, tapi kita kena cari siapa couple dia. Sebab tu kita kena buat satu inquiry. Setuju tak kalau kita buat satu inquiry sama ada parlimen kita dan sebagainya, pihak hakim dan Kementerian Pelajaran, hakim tak boleh, hakim tak boleh kiri untuk membuat keputusan, kerana saya pun tak mahir dalam bidang penghakiman. Itu serahkan kepada Beguang Spang.
Tuan-tuan yang dihormati sekalian, yang dipertua, saya akan menyambung tentang perkara yang lain, iaitu Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan Wilayah. Saya mengalu-alukan langkah kerajaan untuk melaksanakan program baik pulih secara besar-besaran melibatkan sebanyak 400 rumah dalam tempoh RMK 11 dengan peruntukan RM5,000 hingga RM10,000 bagi Parlimen Sarawak Benam yang mempunyai 45 buah kampung yang terdiri daripada kampung-kampung tradisi yang telah wujud semenjak sebelum merdeka lagi. Hasil tinjauan dan laporan yang dibuat di setiap kampung didapati sekurang-kurangnya 10 buah rumah dari setiap kampung. Tuan Yang Dipertua, ini ialah saya mengucapkan terima kasih kepada KKPW yang telah memberikan peruntukan untuk membaik pulih rumah sebanyak 40 buah rumah tahun lalu dan membina rumah baru sebanyak 5 buah rumah. Bagaimanapun masih terdapat 400 buah rumah lagi yang perlu dibaiki dengan segera. Kerana keadaannya yang usang dan uzur, maklumlah rumah tradisional yang kebanyakan dibina sebelum merdeka. Dan terdapat 80 buah rumah baru yang perlu dibina bagi menggantikan rumah lama. Saya memohon kerajaan khususnya Kementerian Kemajuan Luar Bandar menyediakan peruntukan bagi pembaikan, senggaraan dan baik pulih rumah bagi lebih kurang 400 buah serta membina rumah-rumah baru sebanyak 80 buah bagi penduduk luar bandar bagi meningkatkan lagi keselesaan dan kesejahteraan rakyat di luar bandar khususnya di Parlimen Sabah 6. Saya ingin menegaskan sekiranya kerajaan berjaya menyelesaikan masalah perumahan rakyat luar bandar, maka 50% masalah penduduk luar bandar sebenarnya telah dapat diatasi. Manakala selebihnya adalah langkah bagi meningkatkan pendapatan infrastruktur dan prasarana serta lain-lain masalah sosial penduduk luar bandar. Tuan dan Puan, saya juga mengalulukan langkah kerajaan untuk pemilikan perumahan rakyat yang mensasarkan untuk membina 1 juta rumah mampu milik untuk rakyat. Sehubungan dengan ini, saya memohon kerajaan untuk membina rumah prima di Parlimen Sabah 6. Tapak tanah telah pun dikenalpasi bagi pembinaan 200 hingga 300 unit rumah prima. Saya berharap kerajaan pusat akan mengambil tindakan yang berkesan bagi pembinaan rumah prima ini. Tuan Ketua, seterusnya saya ingin menyentuh tentang keprihatinan kerajaan dalam RMK 11 ini kepada golongan warga emas dengan merancang untuk mengadakan lebih banyak fasiliti penjagaan warga emas. Saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini bahawa Malaysia dijangka akan menjadi negara berusia menjelang tahun 2030. Pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu menunjukkan Malaysia bakal mempunyai kira-kira 15% negara ini adalah merupakan warga tua. Kita bersyukur rakyat Malaysia mempunyai jangka hayat yang lebih panjang, iaitu 73 tahun untuk lelaki dan 79 tahun untuk wanita. Bagaimanapun agak membimbangkan kerana sebahagian besar mereka ini tidak mempunyai simpanan yang mencukupi untuk sepanjang hayat. Baru-baru ini, wang simpanan pekerja KWSP mendedahkan bahawa purata pekerja negara ini tidak mempunyai simpanan yang cukup untuk menampung kehidupan selepas bersara. KWSP turut mendedahkan 68% daripada seluruh ahlinya yang berumur 54 tahun pada September ini mempunyai kurang daripada RM50,000 dalam simpanan mereka. Lebih membangkan, 76% daripada ahli KWSP yang aktif berpendapatan kurang daripada RM3,000 sebulan. Sehubungan